Pada hari ini, 7 November 1966, Menteri Pengangkutan Malaysia Yang Berhormat Tan Sri Sardon bin Jubir mengumumkan bahawa pemilik-pemilik kenderaan di Semenanjung yang didaftarkan di Singapura atau kenderaan yang mempunyai nombor pendaftaran Singapura tetapi didaftarkan di Malaysia hendaklah dengan segera mendaftarkan kenderaan mereka di Malaysia. Beliau membuat pengumuman ini di satu sidang akhbar di Pejabat Pendaftaran Kereta Motor Johor di Johor Bahru. Beliau menegaskan bahawa tarikh akhir menukar pendaftaran ialah 3 November. Sekiranya selepas tarikh yang ditetapkan ini, pemilik kenderaan masih gagal mendaftarkan kenderaan mereka di Malaysia, denda sebanyak RM50 akan dikenakan. Sehubungan dengan pengumuman ini, kerajaan akan mengeluarkan pas sementara kepada pemilik kenderaan yang berdaftar di Singapura. Ini selaras dengan undang-undang kenderaan antarabangsa di mana sebarang kenderaan asing yang masuk ke sebuah negara lain akan diberi pas selama 90 hari sebelum wajib didaftarkan. Bagi melicinkan proses penukaran pendaftaran ini, beberapa orang pegawai dari Kementerian Pengangkutan akan dihantar ke Pejabat Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Singapura. Mereka akan membantu dan menyelia kerja-kerja pendaftaran tersebut. Pengumuman Tan Sri Sardon Jubir ini akan melibatkan sejumlah 6,388 buah kenderaan yang belum didaftar di Malaysia. Pengumuman kerajaan ini adalah selaras dengan perkembangan semasa kerana dari segi perundangan Malaysia dan Singapura telah pun terpisah sejak setahun yang lalu. Oleh itu, secara beransur-ansur, beberapa undang-undang yang sama semasa bercantum dahulu dihapuskan. Pengumuman yang dibuat ini merupakan salah satu langkah yang diambil oleh kerajaan dalam menyelaraskan undang-undang khasnya undang-undang kenderaan di Malaysia.